Malaysia dan Brunei mengadakan perbincangan bagi menjalin kerjasama mengenai hala tuju bola sepak kedua-dua negara. Menurut Facebooknya, Persatuan Bola Sepak Malaysia FEM berkata Persatuan Bola Sepak Kebangsaan Negara Brunei Darussalam NFABD diwakili presidennya Pengiran Matusin Pengiran Matasan telah hadir melakukan kunjungan hormat ke atas Presiden FAM Datuk Hamidin Mohamad Amin di Kuala Lumpur. Perbincangan diadakan bagi mengintai peluang dan meneroka kerjasama bola sepak. Perjumpaan ini turut merangkumi informasi berkaitan pertukaran maklumat, pengalaman dan kemahiran bagi meningkatkan tahap Liga Bola Sepak di kedua-dua negara. Kerjasama ini dilihat sebagai medan penyatuan di mana Malaysia dan Brunei sebelum ini turut memiliki sejarah hebat dalam bola sepak.